Assalamualaikum dan salam sejahtera. Keputusan semasa pergerakan wanita UMNO Malaysia, Timbalan Pengerusi Tetap Sharifah Aminah binti Said Muhammad, 26 undi. Mastika Junaidah binti Hussein, 8 undi. Ketua Pergerakan Wanita UMNO Malaysia, Syahrizat binti Abdul Jalil, 35 undi. Mazna binti Mazlan, 1 undi. Raihan binti Sulaiman, 0. Naib Ketua Wanita UMNO Malaysia, Azizah binti Muhammad Dun, 27 undi. Suraya binti Yaakob, 9 undi. Keputusan semasa Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, Pengerusi Tetap Zubair bin Zabidi, 17 undi. Abdul Fatah bin Abdullah, 9 undi. Syed Azmi Ahmad bin Syed Nazir Ahmad, 8 undi. Timbalan Pengerusi Tetap Pemuda UMNO Malaysia, Muhammad Yazan bin Muhammad, 17 undi. Baharul Razha bin Cuprat, 11 undi. Hisham bin Ahmad Sabri, 6 undi. Muhammad Syubli bin Jamal, 1 undi. Ahmad Musyawir bin Abdullah, 0. Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, Khairi Jamaluddin Abu Bakar, 34 undi. Syed Rusli bin Syed Harman, 0. Akram Shah Muammar Ubaidah bin Sanusi, 0. Irwan Ambak bin Khalid Izhar, 0. Abdul Karim bin Ali, 0. Naib Ketua Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, Khairul Azwan bin Harun, 14 undi. Jamawi Jaafar, 8 undi. Muhammad Irwan bin Zulkifli, 8 undi. Lokman Nur bin Adam, 3 undi. Puteri UMNO Malaysia, Ketua Puteri UMNO Malaysia, Mas Irmiyati binti Samsudin, 37 undi. Jamilah Hanim binti Osman, 12 undi. Naib Ketua Puteri UMNO Malaysia, Zahida binti Zarid Khan, 28 undi. Nur Sabrina binti Muhammad Nur, 14 undi. Nazliah binti Ali, 7 undi. Ini setakat 10.35 malam. Exco Pergerakan Wanita UMNO Malaysia, setakat pukul 10.35 malam, Nur Hayati binti Umar, 35 undi. Nur Hayati binti On, 34 undi. Armani binti Mahiruddin, 34 undi. Nur Liza binti Abdul Rahim, 32 undi. Rosna binti Haji Abdul Rashid Sherlin, 31 undi. Nur Aslina binti Zainal Abidin, 31 undi. Sharifah Aziza binti Said Zain, 31 undi. Rosnah binti Kasim, 31 undi. Noriah binti Mahat, 30 undi. Rosni binti Zahari, 29 undi. Jamilah binti Abu Bakar, 28 undi. Ros Suryati binti Alang, 26 undi. Azizah binti Johor, 26 undi. Marlia binti Abdul Latif, 24 undi. Zaitun binti Mat Amin, 21 undi. Aziza binti Harun, 21 undi. Azihani binti Ali, 20 undi. Roslin binti Abdul Rahman, 20 undi. Hasnah binti Salam, 19 undi. Zainab binti Ahmad, 19 undi. Pergerakan Pemuda UMNO Malaysia, Fatul Bari bin Mat Jaya, 29 undi. Muhammad Najib bin Muhammad Isa, 28 undi. Muammar Gaddafi Jamal bin Jamaluddin, 28 undi. On Hafiz bin Ghazi, 27 undi. Armizan bin Muhammad Ali, 26 undi. Nazir Hussein bin Akhtar Hussein, 25 undi.
Jeffrey bin Salim 23 undi, Ahmad Mukris bin Ahmad Fuad 21 undi, Khairul Firdaus bin Akbar Khan 21 undi, Dazma Shah bin Daud 20 undi, Azlan bin Abdullah 20 undi, Anwar bin Abdul Manaf 19 undi, Samsul Bahrain Putra bin Ahmad Shibi 18 undi, Muhammad Hazali bin Abu Hassan 18 undi, Muhammad Rafiq bin Naiza Muhyiddin 18 undi, Muhammad Iskandar bin Jaafar 17 undi, Syekh Ahmad Nafiq bin Syekh Abdul Rahman 17 undi, Arman Azhar bin Abu Hanifah 17 undi, Kamarul bin Saleh 16 undi, Ibni Lillah bin Ishaq 16 undi. Exco Puteri UMNO Malaysia, Nur Hidayah binti Muhammad Syahaimi 50 undi, Isparina binti Muhammad Ali 49 undi, Nora Simah binti Muhammad Noor 48 undi, Nur Wahida binti Patuan 48 undi, Jun Artisha binti Muhammad Nazari 47 undi, Azlina Azma binti Muhammad Azmi 47 undi, Nurul Huda binti Marsidin 46 undi, Nur Madiana binti Kamarudin 45 undi, Asfalinda binti Anwar 44 undi, Nurmala binti Rasik 44 undi, Mimi Haryani binti Alias 43 undi, Yunaida binti Mat Ishaq 39 undi, Azura binti Muhammad Afandi 38 undi, Haziqah Nasirah binti Zul Bahari 38 undi, Masmira binti Muhammad Saleh 37 undi, Nur Iza binti Hasan 36 undi, Nasibah binti Ismail 35 undi, Nur Hazrina binti Muhammad Hashim 34 undi, Nur Fahana binti Alham 34 undi, Nur Huda binti Abdul Karim 33 undi.